I. Why? We got I. Why is it Bandai? Look, mana A. Mana A. Look, mana A. No! Bandai, ya tu lah. Look, Bandai lagi lah. Ah, sudah. Cikgu tengok ni. Ni Kayla nak pergi sekolah, dia tak pandai lagi, cikgu. Ada baca ABC dulu lah. Oh, nangis ni, cikgu. Baca ABC cuba. Tengok ni muka dia ni, cikgu. Kena ingat. Ni nama dia Kayla Lufiah. Dia dah nak pergi sekolah tapi dia tak pandai lagi ni. So, baca. So, baca dia nangis. Cepat baca ni. Pergi cepat baca ni. Ha, cepatlah. Gadum nak jerit. Oh, memang. Gadum nak jerit bila nak panda. Gini, cepat baca. Kela, mana? Cepatlah baca. F. Baca ABC dulu, mami nak dengar. Baca ABC sama dia. Mereka kuat. F. F. Okay, dapat ABC sama Z kuat-kuat. Selur. Ada ni A, B, C, D. Taulah dia ni nak jatuh. Malas. Ah, baca cepatlah mami nak dengar ABC pandai ke tak. ABC. Maksudnya jangan Y N Z pula. Cepat lari lu. Kakak nak baca ni. Jangan dia cakap W X Y N Z. Macam tu pula. Subi. Lagi sikit. Bising lah. Ini memang tak dengar Kayla cakap apa. Baca lagi sekali. Oh, pandai rupanya. Kenapa YNZ? Pandai. YNZ sudah lah. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Sembilan, sepuluh, dua belas, tiga belas. Orang mana yang besar? Sebelah dulu. Tunjuk. Sebelah, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas. Sibuk lama ni. Kenapa? 16. 16. 17. 17. Lagi? 18. 18. Oh, tu dia suruh tunjuk lagi. Tu dia suruh bangun tu. 17. Ha, dia ajar tu. 17. Tunjuk. 17. Tunjuklah. 18. 18. 18. 18. Ha, 19 cakap kat dia. 19. Ha, 20. 20. Pandai ke tak pandai ni? Benda lambat. Ha? Benda lambat. Apa ni? Macam mana nak tunjuk kat cikgu? Ni kan ada eja tu. Tak tunjuk lah. Bukan ni. Ya jangan mana L sekali tunjuk L. Semana Y sekali tunjuk Y. Macam tu. Eja nama Kayla apa? Jeng. Mana eja nama Kayla? K
Betul tak? H. Ini mana? Mana K? Ah, betul. Mana? H. H.